Peringati kerajaan bahwa kita melalui batu sumpah ini, melalui cara tradisi kita, mengikut adat istiadat kita, melalui institusi kehadiran kami orang asal Sabah Sarawak ke sini untuk berjumpa, untuk bertemu dengan Perdana Menteri, sesiapa Perdana Menteri di Malaysia. Semenjak penubuhan Malaysia, tidak ada satu pun Perdana Menteri Malaysia yang ada telur untuk menijak, untuk berjumpa dengan kami di batu sumpah ini. Kerana itulah ada satu telur saja di sini. Kalaulah Perdana Menteri ada datang ke sini pada hari ini, kami akan menambah satu lagi telur. Our presence here this morning is to meet up with the Prime Minister of Malaysia. I don't know, I don't recognize who is the Prime Minister of Malaysia until today, because I've never met him. That's the reason why we, the indigenous people, the orang asal of Sabah and Sarawak, are present here this morning, because we want to meet up with him, and we are going to present a memorandum to him. We don't care. Kami tidak peduli siapa yang memerintah, mana satu kerajaan, kami tidak peduli. Tetapi what we want is any government of the day. Baiklah, bagi meneruskan majlis kita mempersilakan seorang lagi aktivis bebas orang asal Sabah dan Sarawak, Panglima Ribut. Dipersilakan. Ini batu sumpah. Ya, saya telah dipahamkan banyak orang asal yang datang ke sini telah diganggu oleh pemerintah, oleh polis dan sebagainya. Ini teritori kami, batu sumpah yang dibina oleh orang asal Sabah. Betul? Jangan ganggu kami lagi. Kalau kami bersemayang di sini, kalau kami berbolehan di sini, paham? Mana polis? This is our territory. Ini teritori kami. This is our nation. We can do whatever we want to do here. You cannot stop us. It's against the rights of the indigenous people. Ini adalah melanggar undang-undang hak asasi manusia. Ya, you cannot stop us. Selamat pagi, salam damai. Sebenarnya bukan saya yang berucapan, tapi tak apalah. Saya teruskan juga. Oke, salam Hari Malaysia, terutama kepada YB Datuk Dr. Jeffrey, YB Datuk Arwan Alfred, YB Tuan Robert Towik, yang berbahagia Datuk Banan, dan semua aktivis-aktivis, ketua-ketua puak, dan semua pejuang-pejuang Sabah yang ada pada hari ini sekarang. Sesungguhnya keluarga kami amat mempunyai signifikan atau sentimental value kepada batu sumpah ini, yang mana arwah nenek saya salah satu daripada pejuang yang telah bertungkus lumus untuk memastikan Sabah berada setara atau setimpal dengan rakan kongsi yang lain, yaitu Melaya dan Sarawak. Jadi apa yang hasil daripada perjuangan itu, kami bagi pihak keluarga ini amat-amat menghargai perjuangan arwah nenek dan pejuang-pejuang yang sama-sama berjuang pada masa itu. Saya tidak mau panjangkan sebenarnya ucapan.
Cuma saya ingin bagi pihak keluarga mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang terlibat, kepada penganjur yaitu Jeffrey dan rekan-rekan seperjuangan yang lain. Kita mohon agar hari ini bermulalah satu detik yang mana kita sebagai rakyat Sabah diberi sedikit, bukan sedikit, diberi satu layanan dan atau agar kita mempunyai serata dengan dalam persekutuan Malaysia. Dan daripada itu saya mohon menjemput Dr. Jeffrey untuk sedikit cendera kenangan daripada pihak keluarga kami. Disinilah permulaannya kita menginspirasi satu pemerintah baru yang boleh membawa harapan orang asal Sabah menjadi satu jaminan. Batu sumpah ini tidak akan berganjak. Dia tidak akan pergi mana-mana. Kita yang pencinta tanah air akan pergi di sini untuk menghormati pembentukan kerajaan pada masa lalu. Inilah tempat sembahyang kami. Inilah gereja kami. Dan inilah juga masjid kami. Dan inilah juga perpaduan ummah seluruh rakyat Sabah. Kita andalkan harapan baru kepada pejuang-pejuang adat, bebelian, aktivis-aktivis bebas, pemegang-pemegang amanah yang memegang undang-undang pemerintah pada hari ini. Hari ini menyampaikan amanat dari tadi memorandum tersebut dan sekarang menyampaikan satu cendera kenangan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin dan menerima bagi pihak Perdana Menteri Datuk Dr. Jeffrey Kitingan mata disampaikan kepada Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin ikhlas daripada orang asal Sabah di Batu Sumpah. Terima kasih kepada aktivis bebas kita Datuk Sarifuddin dan juga penyerahan cendera kenangan. Baiklah, majlis yang seterusnya mempersilakan Yang Berhormat Datuk Dr. Jeffrey Kitingan untuk memberi ucapan alun-alun. Dipersilakan. Salam hormat, salam kepisenduan kepada semua. Adil Katalino bercermin ke sorga bersangat kehajubata. Pertama-tama saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua Anda yang telah
berkesempatan atau sengaja datang mengunjungi Batu Sumpah pada hari ini, terutama sekali kepada ketua-ketua adat yang datang daripada jauh, Panglima Ribut, Atama-Katama, Datuk Sarifuddin, yang berhormat Datuk Elron Angin, Datuk Anwar Ayub, calon-calon sanat dan sademun, dan kepada beliau yang telah menjalankan upacara sebentar tadi, yaitu Tuan Joseph Mita. Hari ini adalah Hari Malaysia 57 tahun yang lalu, dan hari ini sebenarnya Perdana Menteri harus berada di sini, tetapi hari ini adalah Hari Malaysia dan dia berada di Sibu, Sarawak untuk menjalankan upacara yang macam ini juga, yaitu memperingati Hari Malaysia yang ke-57. Jadi bagi pihak beliau, saya ingin memohon maaf kerana beliau tidak ada di sini pada hari ini, juga kerana penganjuran ini hanya diatur 2 hari yang lalu, dan saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Jeffrey Jomion dan AJK beliau. Saudara dan saudari sekalian, memang Batu Sumpah ini adalah satu simbol bagi kita, satu tanda bagi kita untuk memastikan segala perjanjian, segala perakuan, segala jaminan yang telah dijalankan, telah dibuat, ditentukan oleh pemimpin-pemimpin kita semasa pembentukan Malaysia, akan berpegang kepada janji-janji dan jaminan-jaminan mereka, supaya jaminan-jaminan dan janji-janji itu akan tertunai demi hak Sabah, demi keselamatan kita, demi kesinambungan adat istiadat kita, dan demi juga kesejahteraan kita di Malaysia. Namun begitu, saudara-saudari sekalian, kita mesti tidak berpuas hati, termasuk saya sendiri yang setiap tahun datang di sini untuk memastikan jaminan dan janji-janji yang terpahat di Batu Sumpah akan menjadi kenyataan. Oleh sebab itu, saya menerima dan saya faham teguran-teguran, permintaan-permintaan oleh ketua-ketua adat kita di Sabah, dan saya juga percaya bahwa nenek moyang kita, leluhur kita bersedia menunggu untuk memastikan segala yang dijanjikan itu tertunai, dan kalau tidak, mereka juga bersedia memberi hukuman. Betul atau tidak? Sebab itu, saudara-saudari sekalian, apa jua yang disampaikan, yang harus disampaikan, yang perlu disampaikan kepada pemimpin kerajaan, kepada Perdana Menteri, saya akan sampaikan. Saya menerima tadi dan saya akan sampaikannya. Bukan tahun depan, bukan 20 tahun kemudian,
saya akan sampaikan kepada beliau hari esok. Hari ini sebenarnya beliau akan sampai ke Sabah pada jam 2 dan saya akan bawa bersama untuk menyampaikan kepada beliau permintaan memorandum daripada orang-orang asal kita. Saudara dan saudari sekalian, hari ini 57 tahun yang sudah berlalu. Kita sudah dalam Malaysia 57 tahun. Tetapi sehingga ke hari ini belum ada pun satu Perdana Menteri yang datang menghadapi batu sumpah ini. Mudah-mudahanlah Perdana Menteri yang ada sekarang ini akan datang menghadapi batu sumpah ini semasa dia masih Perdana Menteri, dan saya berkeyakinan ini akan berlaku dan ini kita akan membentukkan sejarah. Hari ini kebetulan Hari Malaysia disambut di tempat lain, dan saya mencadangkan, saya harap kita berjaya satu hari nanti, mungkin tahun depan ke tahun kemudian kita akan bawa Perdana Menteri meraihkan Hari Malaysia di depan batu sumpah itu. Saudara dan saudari sekalian, kita juga perlu perbetulkan sejarah. Karena Malaysia ini dibentuk hanya 16 hari bulan September pada tahun 63. Dan pengisytiharan Hari Malaysia pada hari itu mengatakan di dalam pengisytiharan bahawa Sabah dan Sarawak disekutukan dengan Persekutuan Malaysia, Persekutuan Tanah Melayu. Ya, Sabah dan Sarawak is federated with the Federation of Malaya. Dan pada waktu pengisytiharan itu, Sabah dan Sarawak dikatakan negara yang di Pertuan Negeri yang ada sekarang, dulu dipanggil yang di Pertuan Negara, yang melambangkan kedudukan kita sebagai sebuah negara yang merdeka. Tetapi saudara dan saudari sekalian, Perjanjian Malaysia telah ditandatangani pada 9 hari bulan Julai tahun 63 sebelum proses penubuhan Malaysia selesai. Ini berarti perjanjian Malaysia itu ada dibuat sebelum proses. Maksudnya kita masih koloni. Kalau kita baca artikel 1 di dalam perjanjian Malaysia, dia mengatakan the colonies of North Borneo and Sarawak shall be federated with the 16 states of the Federation of Malaya, and the federation shall be called Malaysia. Ini kita tidak mau. Ini salah daripada apa yang kita inginkan. Karena kita inginkan Malaysia ini dibentuk bersama sebagai rakan kongsi sama rata, betul atau tidak? Dan perlu dibetulkan sebab pada 20 hari bulan Julai tahun 63, selepas perjanjian Malaysia ditandatangani, tetapi sebelum pengisytiharan dan proses pembentukan Malaysia siap, Sarawak telah mencapai
kemerdekaan melalui berkerajaan sendiri yang dinamakan Sarawak Day. Begitu juga Sabah pada 31 hari bulan Ogos tahun 63 telah diberikan, dilapaskan sebagai tanah jajahan dan mencapai kemerdekaannya walaupun limited, tetapi itulah maksudnya. Dan itulah maksudnya juga di dalam lagu kebangsaan kita Sabah Tanah Airku yang menyebutkan Sabah negeri merdeka. Apalagi Sabah itu negeri merdeka dalam lagu kebangsaan kita, berarti kita tetap berpegang kepada itu. Dan pengisytiharan Malaysia adalah pengisytiharan yang betul pada 16 hari bulan September dan bukan 9 hari bulan Julai tahun 63. Sebab itu saya akan berusaha untuk memastikan sejarah yang tidak konsisten ini dapat diperbetulkan supaya diperbetulkan. Dan kita mau supaya perjanjian Malaysia yang ada itu tidak digunakan, tetapi perjanjian Malaysia patut berasaskan kepada pengisytiharan Malaysia pada 16 hari bulan September tahun 63. Setuju atau tidak? Sebab semasa itu kita sudah merdeka dan Sabah telah dipanggil sebagai sebuah negara. Begitu juga Sarawak. Dan kita juga disekutukan, Sabah Sarawak disekutukan dengan persekutuan tanah Melayu, bukan dengan negeri-negeri di dalam persekutuan itu. Dan ini perlu diperbetulkan. Dan hari ini kita akan sama-sama perbetulkan sejarah. Kita akan sama-sama memastikan janji-janji di dalam manifesto, di dalam perjanjian Malaysia, dalam perlembagaan, di dalam batu sumpah 20 perkara akan ditunai sebagai satu jaminan yang tetap dipegang oleh adat kita. Maka itu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua organisasi yang terlibat, organisasi orang asal, aktivis-aktivis orang asal daripada bangsa-bangsa bersatu, kepada organisasi tempatan, termasuklah mereka-mereka pengamal-pengamal adat, bahwa adat itu penting dan amalan adat, penjagaan adat itu juga penting untuk kehidupan kita. Jadi hari ini saudara-saudari sekalian, saya ingin mengucapkan terima kasih juga untuk menghormati, untuk mengangkat batu sumpah ini sebagai satu simbol adat dan istiadat kita. Kita perlu naik tarafkan batu sumpah ini menjadi satu monumen yang lebih besar, lebih cantik, lebih canggih, supaya kita boleh berkumpul di sini. I want to see this batu sumpah as high as the sky. And the original shall be at the foot of the big batu sumpah. Yeah. Dan seperti yang saya dengar, this is similar to this is our shrine, this is our church, this is our masjid, this is our temple. So be it, we shall do it like what we all want it to be. Yeah. Dan setiap tahun kita akan datang di sini, dan tahun ini adalah tahun pilihan raya negeri, dan saya minta juga
semua calon-calon termasuk saya sendiri memastikan janji-janji dalam manifesto akan mereka pegang supaya mereka menang dan mereka akan laksanakan. Kalau tidak, sumpah, batu sumpah akan makan kita sendiri. Ya. Dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat, EJK pelaksana, Saudara Jemian, kepada persatuan-persatuan aktivis-aktivis, kepada mereka yang datang daripada jauh, kepada wakil-wakil daripada keluarga Seraban dan Gusanad, dan kepada Anda semua yang hadir. Dengan itu saya sudahi dengan mengucapkan Tuhan menghormati kita semua, memberkati, bebelian akan memberkati kita, leluhur kita akan memberkati kita. Salam Kopi Sunduan Adil Katalino, Bocoromin ke surga, besangat ke jubata. Tetap dipegang oleh adat kita. Maka itu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua organisasi yang terlibat, organisasi orang asal, aktivis-aktivis orang asal daripada bangsa-bangsa bersatu, kepada organisasi tempatan, termasuklah mereka-mereka pengamal-pengamal adat, bahwa adat itu penting dan amalan adat, penjagaan adat itu juga penting untuk kehidupan kita. Jadi hari ini saudara-saudari sekalian, saya ingin mengucapkan terima kasih juga untuk menghormati, untuk mengangkat batu sumpah ini sebagai satu simbol adat dan istiadat kita. Kita perlu naik tarafkan batu sumpah ini menjadi satu monumen yang lebih besar, lebih cantik, lebih canggih, supaya kita boleh berkumpul di sini. I want to see this batu sumpah as high as the sky. And the original shall be at the foot of the big batu sumpah. Ya. Dan seperti yang saya dengar, this is similar to this is our shrine, this is our church, this is our masjid, this is our temple. So be it, we shall do it like what we all want it to be. Yeah. Dan setiap tahun kita akan datang di sini, dan tahun ini adalah tahun pilihan raya negeri, dan saya minta juga semua calon-calon termasuk saya sendiri memastikan janji-janji dalam manifesto akan mereka pegang supaya mereka menang dan mereka akan laksanakan. Kalau tidak, sumpah, batu sumpah akan makan kita sendiri. Ya. Dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat, EJK pelaksana, Saudara Jemian, kepada persatuan-persatuan aktivis-aktivis, kepada mereka yang datang daripada jauh, kepada wakil-wakil daripada keluarga Seraban dan Gusanad, dan kepada Anda semua yang hadir. Dengan itu saya sudahi dengan mengucapkan Tuhan menghormati kita semua, memberkati, bebelian akan memberkati kita, leluhur kita akan memberkati kita. Salam Kopi Sunduan Adil Katalino, Bocoromin ke surga, besangat ke jubata. Sekian, terima kasih. Itulah dia tadi ucapan daripada yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Datuk Kitingan
yang amat kita kasihi. Dan untuk itu kita berjumpa lagi pada tahun hadapan di tempat yang sama. Mudah-mudahan pada saat itu suasana akan berubah dan lebih ceria. Untuk itu terima kasih kepada semua, dan saya mohon kepada semua agar sampah-sampah Anda jangan dibiar berseliweran. Sila kumpulkan di satu tempat, jangan buang sangat baik dan penting dan perlu diadakan setiap tahun agar generasi baru akan dapat mengerti apakah itu Hari Malaysia, dan di tempat pada sumpah inilah lahirnya Malaysia. Jamuan ya, sesi bergambar sedang berlangsung. Dipersilakan untuk semua calon-calon untuk bergambar. Dipersilakan ke semua calon-calon untuk bergambar. Semoga Anda diberkati oleh leluhur kita. Amen. I am Jeffrey Jomyon. Bless all Malaysians. Happy Malaysian Day. Happy Malaysia Day. Harus, harus, harus. Kau buka itu, kau punya mas dulu. Tidak, banyak darah sini. 1, 2, 3. Anda sedang kita sudah. Oke, siapa? Rekam ya? Halo. Malaysia Day. Selamat Hari Malaysia Day.